Baik, sebelum berpisah, kita beralih ke laporan sukan seketika. Tiada siapa yang lebih gusar dengan nasib Olimpian negara. Kalau bukan Ketua Kontinjen Olimpik Tokyo 2020 negara, Datuk Lee Chong Wei. Tapi jangan putus asa, itu merupakan mesej ringkas daripada Chong Wei dalam waktu sukar ini untuk atlet negara yang masih mengejar kelayakan ke Olimpik Tokyo. Olimpik Tokyo 2020 ditunda secara rasmi. Saya percaya ia akan memberi impak yang besar buat kontinjen negara untuk mendapatkan perspektif skuad negara secara keseluruhan. Kita akan berhubung dengan Chef de Mission, Datuk Lee Chong Wei. Hello, Datuk. Datuk, of course Datuk sudah tahu keputusan IOC untuk postpone Tokyo Olympics. SCDM, macam mana Datuk tengok ini punya situation? First, untuk saya memang penting untuk atlet, untuk kesihatan ni. Tapi untuk Olympic postpone ni, saya rasa semua orang tak mahu juga. Ini COVID-19 ini memang bukan untuk Malaysia. Dan dunia ini memang semua orang kena, memang very tough. Untuk pandangan saya, Datuk, last kali Datuk, apa message Datuk untuk all athletes yang dah qualify to Olympics dan tengah cuba untuk qualify untuk Olympics? Ya, untuk saya, saya harap all athlete untuk Malaysia ini, apa yang sudah qualify, yang ada orang belum qualify, jangan putus asa. Ya, we still keeping on. Kita tak tahu Asian IOC, either association macam BWF untuk all the association, kita tak tahu apa dia nak plan. Dia belum keluar dia nak plan. And I think kita akan, Dato' Sri Noza and OCM President akan work very hard and akan pergi cakap and kita tahu itu news untuk atlet-atlet Malaysia kita. And saya boleh message, kita jangan putus asa, kita keep fighting. I think never give up.